spaghetti campur dengan apa? Ayam chicken chop kan? Tapi ayam ni grill kan? Ayam grill kan? Okay. Sedap dah. Yang tu lamb dia. Okay, lamb dia. Okay. Dan ini apa tadi bang? Mac and cheese. Ha? Mac and cheese. Bukan carbonara. Carbonara apa? Mac and cheese. Mac and cheese. Mac and cheese. Macam ni kan sedap tak? Nasi. Nasi apa? Butter. Butter. Buttermilk. Fish fillet. Fish pellet. Kan? Fillet fish. Sama lah fillet fish. Dia punya buttermilk lah. Buttermilk dekat tak? Nampak tak masuk dalam buttermilk? Macam ambil sikit-sikit. Tak kat buttermilk. Banyak-banyak. Nanti ambil apa? Chicken chop biasa. Chicken chop biasa. Sedap juga makan nasi kan? Mak suka ni pedas. Dia tak muak. Dia tak lagi panas. Ni dah? Nak makan chicken chop lagi panas. Balik. Pengen balik. Patutnya kalau nak makan lalu tu kan. Nah. Dah, mati dah. Buat apa tu? Bubur black pepper. Jadi. Habis. Ni pun sedap juga. Apa ni tadi nama dia? Mac and cheese. Ha? Mac and cheese. Mac. Mac and cheese. Ni budak-budak ni apa? Macaroni and cheese. Macaroni. Macam carbonara lah. Kan? Tapi spaghetti dia sedap. Sebab pedas. Dia punya apa? Lamb dia. Sedap bang. Dia makan tadi apa juga? Nasi, Buttermilk. buttermilk, Fillet fish. Fish. fillet fish. Chicken chop biasa. Chicken chop biasa. Tak ambil orang senang kan? Tu kedai dekat belah sana sebelah pokok. Kedai baru lagi ni. Dekat SB Mall, Sungai Buloh. Ayam dia okey? Okey ayam dia? Lamb dia okey bang? Ha? Ayam dia okey kan? Tu lamb dia lembut tak? Ya. Boleh lah. Macam lem. Macam lem. Dia tak macam lem golek lah. Yalah. Tapi lembut elok. Lagi ni okey lembut. Lembut lah kan macam tu kan? Dah. Lamb dia. Dah. Lamb dia tak berbau apa pun okey je. Okey lah, boleh lah kan bang. Harga dia berapa dia? 20 lebih kan? Yang ini 15 lebih je. Dengan ayam ada, spaghetti ada, semua ada cukup banyak. Okay. Harga semua apa berpatutan kan? Sebab dengan tempat yang ni dah masuk 30 lebih kan? Ni baru 20 lebih, paling mahal sebab lamb. Tapi ayam cuma belah-belah je. Lepas tu ada pula spaghetti dia. Spaghetti dia dah masak macam Melayu sikit. Dah cukup dah tak nak amat. Abang makan lah kat bang. Makan ni boleh ikut. Buat dah rumah. Tadi kita makan ni 1, 2, 3, 4, Tak, ni tak. Ni tinggal je. 5, 6 lah. 6 dish kan?
kan? 5 besar, 6. Tu yang tu price kan? Tak sampai 100 kan? Murah lah kan? Boleh makan kat sini. Dekat kedai apa nama dia tu? Kedai western lah kat bawah ni dekat sini Buloh. Dekat SB Mall Court. Okay, makan dia pun perhati kan? Perhati, lepas tu banyak. Mak tak mamak nak makan ni. Kecil je mak. Tak nak lah makan ni. Ni tak sweet lah. Dia suruh calak ke? Dia tak Kalau kia sedap tak? Buttermilk je. Tak suka macam ni. Nasi dia pun lembut kan? Ya. Kenyang lah mak. Banyak lagi dah. mak tak boleh garang. Tadi ni tak. Tu pun tak makan lagi. Carbonara tak rasa lagi. Tapi tak sedap kan? Pecah elok lah. Mak nak habis spaghetti mak dulu. Sedap. Apa yang ada. Cik suka lah. Masakan sedap. Ni macam nak sebut ni? Safhyd Safhyd. Safhyd. Apa dia? Safhyd. Safhyd tu nama orang ke apa? Oh. Sebelum ni memang dah pernah buka? Kat mana lagi? Subajaya. Berjaya di Redis. Oh, lepas tu dapat sini pula. Ni pun baru. Tu lah. Baru pun cik dah sampai 2 kali tau sebab suka. Terima kasih. Sama.